Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Siddiqui akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua. Telah sampailah head customer daripada Kuala Lumpur. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Kuala Lumpur lah. Kita tengok. Owner dia, owner dia. Betul, Kuala Lumpur. Daripada Kuala Lumpur, dia telah hantar head ni. Head untuk di custom kan. Kita mana custom tu, kita akan buat kawah lah. Kita akan buat kawah head. Kita akan buat kawah head ikut spek mesin dia lah. Jadi, King Siddiqui dapat head macam ni lah. Head standard. Daripada sahabat kita, daripada Kuala Lumpur, sahabat Siddiqui Motorsport, dia telah hantar head ni. Seketul terus dia hantar. Jadi nanti episod yang akan datang, King Siddiqui akan buatlah kawah head. Mana kawah head, pakai mesin ke ataupun pakai kita pakai lay, pakai mesin tangan ataupun pakai mesin yang complete set, tak ada masalah. Dua-dua boleh. Tak ada masalah. Kalau nak lebih kemas memanglah pakai mesin. Tapi harga pun lagi kemas lah kan? Jadi kita buat dia ikut kita punya sistem lah. Kita boleh buat sistem ni. Sistem head, apabila kita kawal head, enjin kita akan dapat bernafas dengan lebih baik lah. Bagaimana ia bernafas? Dia bernafas apabila kita masuk gear 1, gear 2, gear 3, gear 4. Maksudnya tekanan dalam enjin stabil. Dia tak terlalu fit, tak terlalu sempit. Apabila head terlalu sempit, tekanan dalam enjin terlalu sempit, piston besar kan? Piston besar, head pembakaran, ruang pembakaran sempit, memang top speed tak dapat power. Kalau nak dapat top speed power, memang kita kena buat kawah. Untuk buat kawahan tak boleh sesuka hati kita nak buat potting kawah head ni. Kita kena buat ikut ikiraan dia, ikut spek blok kita. Kan? Kita perlu ikut spek blok kita lah. Jadi, apabila sahabat-sahabat semua ikut buat spek kawah, buat ikut blok tuan-puan, contoh saiz 53, 56, 55, 57, 60, 62, 66, ataupun telah dijet rod 4mm, 3mm, 2mm. Jadi benda-benda macam ni memang perlulah sahabat-sahabat semua lihat. Dari jauh sahabat kita hantar kita punya apa ni, sahabat kita hantar head untuk di buat kawah. Memang King Siddiqui akan buat yang terbaik lah untuk sahabat. Spek motor sahabat ni, spek dia, dia telah bagi tahu. Jadi King Siddiqui akan buat sebaik mungkin supaya top speed yang terhasil padu. Untuk mendapatkan top speed yang padu, yang padu, yang power, sahabat-sahabat semua kenalah buat sesuatu perkara. Setting carburetor tadi, minjet tadi besar kan kalau pakai blok. Okey, cara sahabat-sahabat semua nak nak apa ni, nak korek lubang minyak masuk ni, intake masuk minyak ni, sahabat-sahabat semua ambil carburetor, ikut yang carburetor boleh, tak ikut pun boleh, tak ada masalah. Sebab semakin besar ruang tuan-puan korek, maka akan semakin banyak minyak yang masuk. Jadi pastikan sahabat-sahabat semua korek ikut saiz lubang tadi, samalah. Untuk sistem exhaust pula, sahabat-sahabat semua korek ikut saiz manifold. Ikut saiz manifold. Jadi apabila sahabat-sahabat semua ikut saiz manifold, cara dia sahabat-sahabat semua boleh ukur lah, pakai pembaris ataupun caliper, ukur kat apa ni, bahagian ni, bahagian exhaust. Sahabat-sahabat semua ukur, lepas tu korek ikut saiz lubang exhaust. Kalau macam lubang yang ni, sahabat semua boleh korek ikut saiz lubang carburetor.
Jadi kalau nak dapatkan top speed padu, pakailah carburetor yang sesuai lah. Kalau macam untuk carburetor Uma Racing 24mm sesuai untuk blok 53. 56 pun boleh pakai lagi, tak ada masalah, boleh support lagi lah. Kira-kira kalau macam blok 56mm nak jimat sikit minyak, pick up top tu akan rasa sikit lah. Top tu sama je, cuma pick up ni dia akan lebih sikit. Kalau 56 ni kita pakai carburetor Uma Racing saiz 28mm, kita akan rasa pick up terlebih. Tapi kalau kita pakai blok 56mm, carburetor 24mm, pick up tu akan rasa kurang sikit. Tapi top speed sama je, dia tak ada beza lah. Cuma beza dia kat pick up. Pick up kalau pakai 28mm, kita tarik pick up tu memang rasa padu lah, rasa piaw lah padu dia kan. Jadi kalau macam 24mm ni, kalau nak jimat lah, blok 56. Kalau 53 memang sesuai pakai 24. Kalau pakai 28 ni, top speed tu nak dapat payah lah nak dapat yang padu-padu. Jadi kalau 53 nak dapat top speed padu, pakai 24. Sebab ruang pembakaran minyak sedut tadi dia ngam-ngam. Sebab carburetor tu sesuai untuk dia. Kalau pakai size 34mm carburetor, boleh ke tak boleh? Sahabat semua, makin sedih ditanya ni, boleh ke tak? Boleh pakai, cuma pembakaran jadi tak sempurna. Apabila pembakaran tak sempurna, maka akan terhasil top speed yang lemau, yang tak padu, yang tak power. Jadi kita nak top speed tu power, bosku. Jadi macam tu lah kalau kita nak pemilihan dari segi tip pemilihan carburetor. Jadi kalau pakai-pakai contoh blok 53, 56, nak pakai Wave 125 ataupun pakai Kehin 21mm ataupun carburetor yang grade yang bawah daripada harga Uma, boleh pakai. Tapi masalah sekarang yang King sediti kaji, masalah carburetor apabila cak ayam, dia susah sikit nak setting lah. Tapi kalau macam macam King sediti ada sediakan satu carburetor yang di mana ada waranti sepanjang 1 tahun. Sebab kalau carburetor tu senang setting, memang tahan lama. Okey, siapa-siapa yang dah pernah beli, King CDT ada data, jangan risau. King CDT ada data, siapa yang dah pernah beli carburetor macam Kehin 21mm yang mana ada waranti 1 tahun, boleh claim kalau susah setting. Sebab carburetor tu kita ambil daripada kilang, bukan kita buat sendiri. Jadi King CDT tak dapat nak pastikan betul-betul tahap dia punya tu, dia punya kesenangan setting itu. Jadi King CDT dapat waranti daripada pengilang, sebab memang dapat dulu King CDT ambil spare part daripada kilang direct. Jadi senang lah, kalau tak ada spare part daripada kilang, barulah King CDT ambil kedai spare part. Tapi King CDT ada dapat waranti. Jadi untuk menjaga hubungan baik antara sahabat-sahabat semua, jadi King CDT minta waranti pada kilang, supaya kalau susah setting, senang sahabat semua boleh claim. Kalau susah setting apa, jangan malu-malu, bagi tahu kan. King CDT akan tolong postkan kembali yang mana belilah dengan King CDT. Sebab data ada, yang mana beli dengan King CDT ada, boleh claim. Sebab waranti 1 tahun. Yang mana sahabat-sahabat semua yang ada, yang tapi tak banyak lah, ada 1, 2, 3 macam tu lah yang claim balik. Sebab carburetor maklum ada buat kat kilang tu banyak-banyak, jadi bukan semuanya sempurna kan. Jadi macam tu lah kisah dia bab-bab carburetor ni. Jadi kalau kalau macam carburetor susah setting apa semua, memang kita bagi claim lah, kita bagi pulang balik. KCDT akan bagi, KCDT minta kat kilang bagi balik carburetor yang elok lah. Jadi boleh dapatkan balik carburetor macam tu, carburetor yang baru lah. Yang lama tu bagi balik kat KCDT, KCDT pulangkan kat kilang, kilang bagi yang baru, yang elok. Tak elok, KCDT minta pulang balik. Sahabat-sahabat semua, pastikan apabila sahabat-sahabat semua dah setting carburetor, sahabat-sahabat semua boleh check warna pelak motosikal sahabat-sahabat semua. Kalau sahabat punya pelak warna putih, menandakan minyak kurang lah. Kalau pelak tu warna hitam, memang cun-cun. Sedap lah main highway.
memang resiko untuk pecah enjin atau jam tu dapat berkurang. Kalau sahabat-sahabat semua nak lebih laju dan tahan enjin, pakailah minjet pilot yang lebih besar daripada standard lah. Yang paling penting kalau waktu nak cek warna pelak tu, pastikan sahabat-sahabat semua pakai pelak yang lama lah. Pelak yang elok. Sebab pelak lama ni pelak yang elok lah . Senang sikit nampak kat dia punya warna pembakaran dia. Kalau pelak baru ni dia warna macam silver sikit. Dia warna macam putih-putih. Jadi kurang sahabat-sahabat semua nak tahu dia punya dari segi ketahanan dia. Daripada orang panggil apa? Daripada segi warna tu tak dapat beza jauh sangat. Jadi pakailah pelak yang lama dan elok supaya sahabat-sahabat semua tahu macam mana nak cek warna pelak. Selepas sahabat-sahabat semua setting carburetor, tukar minjet pilot, sahabat pergi test lah, bawa dalam 80 ke 100. Lepas tu berhenti tepi, buka pelak, cek terus. Kalau nak bagus, rembat terus, bawa laju-laju. Tapi risau tak cukup minyak kan, pecah je kan. Jadi bawa seselur tu cek terus warna untuk elak daripada berlaku lah. Kalau dah cek macam hitam sikit, kita up lah kelajuan kita. Daripada 80 ke 100 ni, kita bawa 120 140 ke. Lepas tu berhenti tapi buka pelak, tak cek warna. Kalau warna hitam, cun. Kalau putih tu, memang kena naik lagi minjet. Okey, setakat ini sajalah perkongsian KNCDT. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video-video KNCDT yang seterusnya, boleh pilih di video di sebelah kiri ni. Jadi, jika belum subscribe, boleh tekan subscribe. Tekan subscribe. Kat atas ni boleh, kat bawah boleh. Ada logo subscribe. Jangan lupa nyalakan loceng untuk dapatkan video-video terbaru daripada KNCDT. InsyaAllah akan datang, KNCDT akan buat video untuk apa ni, Restore EFI Part 4. Okay, sekarang ni video dah ada sampai Part 3. Jadi kita akan buat Part 4. Kita masuk absorber, bukan kaleng-kaleng. Okay, jadi berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.